Terima kasih pada yang berhormat Speaker. Terima kasih atas masa yang diberi untuk berbahas dalam RUU Perbekalan 2026 pada kali ini. Sebagaimana yang kita semua tahu, yang berhormat Speaker, baru-baru ini pada 17 hari bulan Oktober 2025, Sabah Law Society yang diketuai oleh Dr. David Fung telah memenangi kes di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu berkaitan dengan tuntutan 40% hasil Sabah yang perlu dikembalikan oleh Kerajaan Persekutuan kepada Sabah. Perjuangan SLS untuk membela kepentingan rakyat Sabah sangat terpuji dan wajar diingati dan dihargai oleh seluruh rakyat Sabah. Kerjasama yang telah diberikan oleh Kerajaan Negeri Sabah, khususnya daripada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah, Dato' Haji Nur kepada tim SLS dalam tuntutan ini sangatlah dihargai. Penghakiman Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu pada 17 hari bulan 10 2025 telah memutuskan antara lainnya bahwa Kerajaan Persekutuan telah melanggar kewajiban perlembaganya di bawah perkara 112D, kurungan 1, kurungan 3, dan kurungan 4 karena telah gagal untuk melakukan semakan kedua geran atau pemberian khas Sabah pada tahun 1994 bersama dengan Kerajaan Sabah. Semakan tersebut bukan suatu pilihan, tetapi suatu tugas atau obligasi di bawah perlembagaan untuk memastikan hak keuangan Sabah untuk berkembang sesuai dengan masa. Kegagalan atau ketinggalan untuk membuat semakan tersebut merupakan pelanggaran yang nyata kepada perkara 112D. Mahkamah juga mengesahkan bahwa hak Sabah di bawah perkara 112C dibaca bersama dengan Section 2 Kurungan 1 bagian 4 jadwal ke-10 masih tetap dengan 40% hasil bersih yang diperoleh Kerajaan Persekutuan daripada Sabah. Itu yang telah berlaku pada 17 hari bulan 10 2025. Dan saya telah meneliti selepas keputusan tersebut jawapan-jawapan atau respon-respon daripada pemimpin-pemimpin kerajaan atau yang di luar kerajaan berkenaan keputusan yang telah dicapai oleh Mahkamah Kota Kinabalu pada 17 hari bulan tersebut. Antaranya kerajaan telah menyatakan bahwa perbelanjaan yang telah diberikan kepada Sabah misalnya pada tahun 2025 dan 2026 sebanyak sekitar 14 bilion adalah melebihi dari hasil yang dikutip pada tahun 2022, 2023 dan 2024 yaitu hanya sekitar 10 bilion. Pada ringkasnya apa yang dikatakan ialah bahwa Kerajaan Persekutuan telah memberi apa yang lebih kepada Sabah. Jadi hasil yang diperoleh pada Sabah itu kurang. Yang diberi kepada Sabah itu sudah begitu banyak, berbilion-bilion lebih. Jadi pada anggapan saya ini bermaksud kalau sudah lebih diberi kepada Sabah, buat apa lagi mau tuntut, buat apa lagi mau bagi kepada Sabah jika sekiranya hasil kurang, tetapi Sabah mau menuntut lagi. Jadi sebab itu pada pendapat saya, Tuan Speaker, YB Speaker, inilah mungkin antara alasan-alasan diberi untuk melengah-lengahkan tuntutan 40% daripada Sabah ini. Tapi adakah benar sedemikian situasi yang sebenarnya? Saya sebagai orang Sabah sendiri, Speaker, saya merasa malu kalau kami ini orang Sabah meminta-minta lebih daripada Semenanjung, daripada Kerajaan Persekutuan. Kami ini seolah pengemis, seolah-olah ini terpaksa mengampu meminta lebih daripada apa yang mampu kami keluarkan atau yang hasil daripada negeri Sabah. Kalau boleh saya tidak mau. Saya sendiri pun tidak mau. Kalau saya mampu, saya usahakan dengan sendiri apa yang saya mampu. Daripada mau mengemis menjadi orang yang macam seolah dia bilang pipi kan? Hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong. Terima kasih, YB. Jadi ini macam lebih-lebih lah kami ini. Kalaulah sekiranya kami telah meminta lebih dari hasil yang diperoleh daripada Sabah, satu persoalannya, buat apa lagi Kerajaan Persekutuan atau Melaya mau Sabah masih bersama-sama di dalam Persekutuan Malaysia ini? Tendang sajalah Sabah ini keluar daripada Persekutuan Malaysia, seperti Singapura telah dibuang dulu.
Tenang saja. Sebab kalau kami ini hasil 10 billion, persekutuan telah belanjakan 14 billion setiap tahun, itu rugi 4 billion setiap tahun kepada kerajaan persekutuan. Buat apa kekalkan Sabah di dalam negara ini? Itu yang saya mau jelaskan di sini. Kalau sekiranya begitu yang dibuat, bagi kami rakyat Sabah, kami terima keputusan itu dengan senang hati. Mungkin Sarawak pun mau ikut. Coba tanya Sarawak, yang keluarkan 700.000 barrel minyak dalam setahun. Sabah lebih kurang 300 hingga 400.000 barrel dalam setahun. Jadi bagi saya, kalaupun sekiranya memberi jawaban dalam Mahkamah yang mulia ini, janganlah cakap kelintong kepada rakyat Sabah. Kami bukan budak-budak lagi. Kami tahu apa yang berlaku, apa di persekitaran kami yang sedang berlaku. Jadi hakikatnya jumlah hasil yang diperoleh oleh kerajaan persekutuan dan agensi-agensi, badan-badan berkanun, syarikat-syarikat berkepentingan persekutuan atau Malaya di Sabah yang sudah begitu besar jumlahnya daripada yang dikembalikan kepada Sabah. Saya bagi satu contoh yang jelas. Petronas, pendapatan Petronas berbilion-bilion. Tapi adakah ini dimasukkan pendapatan itu di dalam sistem keuangan negara? Tidak, yang dimasukkan hanya cukai-cukai. Tapi jumlah yang berbilion-bilion yang ke Petronas itu digunakan oleh kerajaan persekutuan. Tidak masuk dalam daftar keuangan. Yang ada hanya cukai-cukai yang kecil. Jadi sebenarnya harta Sabah ini sudah diangkut. Yang menguasai Petronas itu adalah kerajaan persekutuan. Sehingga sekarang Petronas menjadi tersenarai sebagai syarikat di dalam Forbes 500 billion aset dan juga dia punya uang tunai. Sabah berapa simpanan yang ada? Adalah kita punya YB Speaker pun selalu berjuang untuk Sabah juga ini. Masa dia jadi pembangkang dulu. Saya masih ingat hujah YB Speaker semasa pembangkang untuk memperjuangkan hak orang Sabah. Sebab itu kita minta supaya di zaman ini kembalikanlah 40% pada Sabah itu, karena tidak mungkinlah bapak-bapak leluhur kami akan menyertai Malaysia ataupun membentuk sama-sama Malaysia ini kalau tidak ada jaminan bahwa 40% itu diserahkan kepada Sabah. Selama ini pun kerajaan persekutuan cakap yang jujur sajalah, tidak telus dalam menguruskan keuangan. Kerajaan negeri Sabah sudah berpuluh-puluh kali minta, sejak daripada Tan Sri Simon Sipaun sudah tulis surat minta berapa sebenarnya 40% yang mau dikembalikan kepada Sabah itu berpuluh-puluh tahun yang lalu. Sehingga kepada kerajaan JRS mereka telah hantar surat lebih daripada 7 kali. Masih tidak ada jawaban berapa hasil sebenarnya diterima daripada Sabah. Dan sebab itu kita minta supaya kerajaan persekutuan jangan lagi berlengah-lengah lah. Kalau case ini mau dirayu, contohlah mau merayu, pergi lagi Court of Appeal, pergi lagi kepada Federal Court. Tapi jangan lupa, kalau rakyat Sabah ini sampai kepada dia punya pikiran yang sudah berlainan, dia pun akan pergi ke IGC. Perjanjian Malaysia dulu pun dibentuk waktu Sabah masih sebagai sebuah koloni. Mana-mana perjanjian yang dibuat oleh negara yang masih di bawah koloni dengan mana-mana negara asing adalah satu perjanjian yang tidak sah. Itu boleh dibatalkan di Mahkamah Antarabangsa. Saya minta kepada kerajaan persekutuan yang ada sekarang ini, jangan lagi lah mau pikir mau merayu lagi ke Mahkamah Rayuan. Lepas itu Federal Court bincang. Sebab jelas ini tanggung jawab. Mahkamah telah membuat keputusan yang jelas. Ini adalah duty, tugas fiduciary yang telah dilanggari oleh kerajaan persekutuan. Terus bincanglah berapa. Daripada you pergi kepada Mahkamah Rayuan, Mahkamah Federal, apa yang mau didapati oleh kerajaan persekutuan? Mau supaya dibatalkan keputusan itu dan Federal tidak payah lagi membayar 40% kepada kerajaan negeri Sabah? Merayu pun sekarang orang Sabah akan marah. Nanti you pergi batalkan lagi, tambah marah. Jadi
Jadi tuan-tuan dan puan-puan, YB yang saya hormati, pada kali ini buatlah keputusan yang tepat dengan terus berunding menyatakan pada Sabah berapa yang sepatutnya dibayar. Untuk tuntutan 40% ini saya rasa rakyat Sabah semua bersatu hati. Dulu di India, Mahatma Gandhi cuma dengan satu perkataan, kita bersatu mau supaya British keluar. Tidak payah bawa senjata, hanya dengan satu perkataan. Satu perkataan itu yang menyatukan mereka sehingga British terpaksa keluar. Kita ini di Sabah hanya satu kita minta, bayarlah 40%. Kita bersatu hati di Sabah. Sebelum saya bagi tahu bahwa di Sabah semakin nasionalismenya semakin tinggi. Ini kita tidak dapat nafikan. Jadi hati-hatilah menangani isu ini dengan baik. Bahwa bincang ini 60 lebih tahun. Yang dibagi pun sedikit-sedikit adalah sedikit-sedikit. Tahun 74 ke berapa bayaran itu, berapa bayaran. Kemudiannya kerajaan masa Mahathir dibagi 25 juta. Lim Guaneng bagi, YB Lim Guaneng. Lepas itu kerajaan Madani. Tapi baliklah kepada perundingan yang sebenar. Ini lebih 64 tahun. Perjanjian ini mesti ditunaikan oleh Kerajaan Persekutuan. Dan janganlah ada yang cakap bahwa nanti kami akan masukkan dalam manifesto. Sedangkan mereka itu berkuasa dalam Kerajaan Persekutuan sekarang. Boleh membuat keputusan, boleh membuat keputusan-keputusan yang cepat. Janganlah jadikan sebagai manifesto. Jadi mana-mana parti yang mau pergi Sabah Pilihan Raya kali ini, kalau dia bilang mau masuk dalam manifesto, buang saja mereka ini. Tidak payah undi ini. Ini punya pemimpin adalah pemimpin yang hanya cakap janji manis masa pilihan raya, tetapi masa berkuasa sekarang pun tidak laksanakan tanggung jawab mereka sebagai pemimpin dalam negara ini. Ada juga yang katakan bekas menteri undang-undang dari Kelantan. Cakap 40% ini adalah cara British membangkrapkan kerajaan Malaya. Bagi saya lah, tidak payah kita cakap mau supaya Malaya ini bangkrut. Kalau mau tendang saya Sabah ini, Malaya urus sendiri apa kawangan mereka, Sabah urus sendiri kawangan mereka. Kami pun tidak ada niat untuk mengasih bangkrut Malaya. Yang cakap terus terang, daripada kita bergaduh-gaduh pasal isu kawangan ini, kan? Daripada kita membangkitkan hal-hal yang remeh, peraturan-peraturan bergaduh pas dengan ini. Daripada DAP hanya kerja hasil remeh. Ini adalah hidup kami mencari kawangan untuk negeri Sabah, untuk wilayah Sabah. Banyak yang masih miskin, banyak yang masih susah. YB yang dipertua, yang ingin saya katakan sini ialah sebagai sebuah negara dianggap negara madani. Saya mau cakap satu perkara saja. Bagi saya lah, gaduh-gaduh sini pasal peruntukan. Bagi sejak kepada pembangkang. Bagi saya bagilah sama rata. Menjadi pemimpin yang baik adalah tahu mengurus rakyat dan negaranya dengan baik. Supaya dihormati oleh semua orang. Saya setuju kalau mereka dapat. Kalau mereka tidak bekerja, mereka juga akan kalah. Kalau mereka menyalahgunakan uang itu, mereka juga akan dibawa ke mahkamah nanti. Masa dulu betul, saya ingat itu. Ranau. Semua pun dapat. Boleh saya minta semua pandangan sekejap tak? Minta pandangan. Ada satu soalan. Boleh, satu soalan, tapi sebelum itu saya jawab satu perkara. Tak, satu soalan yang penting. Pemimpin DAP katakan 50% hasil dikembalikan kepada Sabah. Mana pemimpin DAP sekarang berani buat cakap? Mana satu? Tak, Ranau, saya dulu ada satu soalan. Kepada YB Steven sudah meninggal. Mereka janji masuk newspaper, masuk video 50% dikembalikan kepada Sabah jika sekiranya DAP memerintah. Mana? Bila sudah dalam kerajaan tidak ada, jangan masa pilihan raya janji manis. Manis daripada tebu, manis daripada madu. Tapi bila sudah memerintah, melaksanakan tutup mata lah. Biarlah. Jadi habis pikir saya tidak mau tambah-tambah nanti gaduh nanti perempuan Sumandak daripada Sarawak. Jadi kalau minta laluan bagus sebagai. Terima kasih Ranau. Saya hanya ada satu soalan sahaja. Pada minggu yang lepas, beberapa hari yang lalu, YB Maran sebenarnya
menegur belanjawan 2026 ini label sebagai belanjawan untuk beli undi Sabah Sarawak kerana election akan datang. Jadi YB Maran sebenarnya label bajet ni untuk beli undi orang Sabah dan Sarawak. Katanya bagi terlalu banyak peruntukan kepada Sabah Sarawak dan abaikan negeri-negeri lain di Semenanjung pula. Dan pandangan YB Maran sebenarnya adalah nak bagi lebih banyak kepada negeri di Semenanjung. Jadi apa pandangan YB Ranau sebenarnya? Saya lah itu semua karena isu-isu pelera yang semakin dekat, dia pun mau cubalah memputri yang jahat. Tetapi apa yang penting adalah niat di dalam hati kita untuk melakukan yang baik. Orang boleh berkata apapun. Orang boleh bertuduh apapun. Macam tadi, tuduh bilang pada masalahnya itu Arau cakap, dia bilang yang sebelah sana berbuat dosa. Tapi yang sebelah sini terus anggap di sini sebelah kita yang berdosa. Dia baru cakap sebelah mana? Sebelah speaker kah? Sebelah pintu sana kah? Dia tidak cakap, tidak tahu. Jadi itu pun sebenarnya bukan ada satu kesalahan kalau saya tengok. Tapi sebelah sini mungkin rasa pedas dia makan lada. Tapi jadi YB Ranau setuju dengan YB Maran ke tak? Dia boleh cakap begitu, apa dia cakap bolehlah. Tapi yang penting adalah niat di hati kita. Sama ada kita mau jaga seluruh ahli parlimen, jaga rakyat kita dengan bagus atau tidak. Mereka boleh kata apapun. Dia boleh kata fitnah, boleh kata apa. Kau pun nampak dalam Facebook, dalam mana-mana orang cakap bermacam-macam. Sebagai wakil rakyat kita mesti keras berdepan dengan apapun masalah. Apapun cabaran, apapun teguran, apapun kritikan. Kita sebagai wakil rakyat, bila dikatakan ribuan kali ditampar oleh rakyat setiap hari. Melalui posting dalam Facebook, tetapi kita akan tabah, bekerja dengan ikhlas, dan bantu semua orang. Sebab prinsip saya mudah. Itu orang di kalangan sini. Daripada DAP, orang-orang Kristen, bukankah kita diajar, kasihlah semua orang. Kita tidak membedakan orang. Betul atau tidak? Coba kamu berdiri, mana-mana yang Kristen. Minta maaf bagi saya. Bagi MP, orang Kristen, minta maaf. Kasihlah semua orang. Layanilah semua orang. Itu yang kita mau. Kita mau jadi yang terbaik. Bagaimana mau jadi yang terbaik? Ialah kita treat equally dengan adil semua orang dan mengasihi mereka supaya kita dapat suatu negara yang baik dan kuat. Sekarangnya kalau sentiasa bergaduh, apa yang kita dapat? Apa yang kita dapat? Dia di sana, Pak sana bergaduh, balik-balik pasal agama. Bagus kalau kamu yang pegang kunci ini surga dua-dua. Pas atau ini DAP. Minta cakap terus teranglah. Bukan kita yang pegang kunci ke dalam surga, siapa yang mau pergi sana nanti. Jadi buat apa kita gaduh-gaduh dalam dunia ini? Kita buatlah yang terbaik untuk negara kita. Kalau kita bilang kita mengasihi dengan jujur, dengan ikhlas dengan semua orang. Jangan kita sini gaduh-gaduh ini macam dunia pun mau hancur. Orang di luar sana nampak kita pun sentiasa bergaduh. Apa hasil kita dapat? Orang bilang di Dewan Parlimen seperti monyet. Bergaduh semua. Kadang-kadang saya masuk pergi kampung-kampung saya pun malu. Dia bilang teruk dorang. Lebih teruk dari budak-budak. Jadi yang bermas speaker, saya tidak mau panjang cakap. Sana saja saya cakap. Sekian terima kasih. Saya punya keputusan. Saya akan undi budget ini dengan syarat bahwa kerajaan mengambil kira tentang perubahan keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu berkenaan dengan 40% itu. Sekian terima kasih.